Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, apa khabar semua? Hari ini saya nak kongsi dengan anda petang-petang ni tuan-tuan dan puan. Hari ini hari Selasa pukul 3:18 petang. Hari ini saya nak kongsi dengan anda satu lagi topik. Tajuk dia adalah mengurus kewangan anda untuk mengejar impian. Tuan-tuan dan puan, pagi tadi saya dah kongsi dengan anda competitive intelligent dan juga perspektif intelligent. Dan hari sebelumnya saya kongsi dengan anda 8 perangai orang untuk mencapai impian. So hari ini saya nak kongsi dengan anda apa yang dipanggil cara kita mengurus wang untuk mencapai impian kita. Okey, tuan-tuan, apa yang saya nak kongsi dengan anda very basic. Siapa yang profesional di luar sana mungkin tak sesuai dengan input saya. Tapi inilah tuan-tuan dan puan-puan yang saya nak kongsi dengan anda, yang mana telah mengubah saya pada tahun 2003, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan, kita semua ada kebijaksanaan dalam mengurus kewangan. Tetapi tuan-tuan dan puan, adakah kebijaksanaan kita cukup bijak untuk mengurus kewangan kita? So, yang ni yang saya nak kongsi dengan anda. Dan kali ni saya buat dalam bilik studio saya. Kenapa? Sebab saya kena lukis dan dengan anda memahami lakaran saya, anda akan lebih memahami apa yang saya cuba nak sampaikan. Okey, boleh ya? Jadi tuan-tuan dan puan, kalau okey tuan-tuan dan puan, boleh komen tuan-tuan dan puan, suara saya jelas ke kita apa ni? Boleh ke udara apa ni? Dengar atau tidak tuan-tuan dan puan? Okey, cantik tuan-tuan dan puan. Okey tuan-tuan dan puan. Let me see kejap eh. Okey. Terima kasih join saya Azila dan juga Ila dan juga apa ni, suara jelas. Okey, cantik tuan-tuan dan puan. Okey, tuan-tuan dan puan. Untuk mengejar impian kita, kita kena faham tentang konsep pengurusan wang tuan-tuan dan puan. Saya tak adalah pandai sangat tuan-tuan dalam bab mengurus wang ni, tapi tuan-tuan dan puan, saya yakin dan percaya apa yang saya bakal kongsikan anda dan kepada anda akan memberi anda sedikit idea tentang how to go about. Okay, jom go for it. Okay tuan-tuan dan puan. Okay eh, so kalau nampak background tu lebih kurang. Okay tuan-tuan dan puan. Okay tuan-tuan dan puan, untuk kita faham tentang kewangan. Okay, sekejap ya, saya apa ni, slow-slow dah kan. Okay tuan-tuan dan puan, terima kasih kerana join eh. Naimi, oh ni tuan guru Naimi ni. Kan? Okay. Jom tuan-tuan dan puan. Okay. So, tuan-tuan dan puan, saya nak bermula dengan melukis benda ni tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan, ini adalah poket seluar kita tuan-tuan dan puan. Okay. Untuk kita faham tentang pengurusan kewangan ni tuan-tuan, kita kena faham gambar rajah ni dulu. Okay. Tuan-tuan dan puan, dalam bab kewangan ni tuan-tuan dan puan, anda kena faham dua item ni tuan-tuan dan puan. Okay. Item pertama tuan-tuan dipanggil aset tuan-tuan dan puan. Okey, aset tuan-tuan dan puan. Dan item kedua tuan-tuan anda kena faham adalah liability tuan-tuan. Liability, betul ke je saya? Ha, betul lah tuan-tuan dan puan. Okay, liability tuan-tuan dan puan. Okey, tuan-tuan dan puan, kita nak mula kat sini dulu. Kalau anda faham ni, insya-Allah kita pergi ke yang seterusnya tuan-tuan dan puan. Okey, boleh eh? Okey, alhamdulillah. Okey. Tuan-tuan, apa yang anda faham tentang aset? Apa yang anda faham tentang aset tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan, apa yang saya faham tentang aset sebelum saya belajar tentang pengurusan kewangan ni tuan-tuan dan puan? Kan? Apa yang saya faham? Maksudnya tuan-tuan, sebelum saya dapat hidayah lah tuan-tuan dan puan eh. Dan sebenarnya saya banyak perlukan hidayah juga. Cumanya tuan-tuan dan puan, apa ni, saya nak kongsi dengan apa yang saya tahu juga. Okey. So, tuan-tuan, apa tu aset tuan-tuan dan puan? Aset tu tuan-tuan dan puan, sebelum ni tuan-tuan, saya percaya aset tu adalah satu pemilikan tuan-tuan dan puan. Contoh macam rumah, kereta, perniagaan, ni semua saya panggil aset lah tuan. Motor, kenderaan, ni semualah tuan-tuan puan saya panggil aset sebelum ni. Okey. Apa tu liability? Saya cakap tu terang tuan-tuan eh. Perkataan liability tu pun saya tak faham lah sebelum ni. Yang saya tahu aset tuan-tuan puan. Dan saya ingat lagi tuan-tuan puan eh, mak ayah saya tuan-tuan puan suka ke cakap apa? Kau kerja bagus-bagus, kau cari duit beli rumah. Aha. Dan inilah yang telah ditanam kepada saya. Dan dia kata apa? Rumah ni aset. Pergi kat bank pun, bank kata apa? Rumah aset tuan-tuan. Betul tak? Anda tak nak beli aset ke? So, saya nampak seolah-olah sebelum ni, aset ni adalah satu benda
yang akan menyelamatkan kita. Aset ni akan membuatkan kita rasa kukuh, yakin. Itu yang saya faham tentang aset. Sebelum saya dapat hidayah, tuan-tuan perempuan, sebelum saya dapat hidayah. Tetapi tuan-tuan, bila saya pergi liability ni, saya tak tahu benda, kan? Saya pun tak tahu apa benda liability ni, kan? Sebelum tu lah, sebelum tu, kan? Okay. Jadi bila saya pergi kursus tu, tuan-tuan perempuan, saya ingat lagi kursus ni boleh buat oleh sahabat saya bulan puasa masa itu, tuan-tuan perempuan. Kursus tu start lebih kurang pukul 2 petang, tuan-tuan perempuan, eh. Saya telah digemparkan dengan beberapa maklumat, tuan-tuan perempuan, yang mana maklumat tu saya syukur sangat, kan? Saya dengar cerita di petang tu, tuan-tuan perempuan. Dan itulah orang kata, tuan-tuan, eh. Kadang-kadang kita tak tahu, tuan-tuan perempuan, nasihat mana yang bagus, kata-kata orang mana yang boleh sampai ke hati kita. Kadang-kadang tak perlu buat kursus besar-besar pun. Kursus, saya ingat lagi, kursus tu, tuan-tuan, dihadiri oleh lebih kurang 10-15 orang je, tuan-tuan perempuan, kan? Tapi tuan-tuan, bagi saya itu adalah kursus yang terbaik, tuan-tuan perempuan. Okay, so tuan-tuan, apa dia kata, dalam hidup kita ni, kita mula-mula kena faham tentang konsep asset dan liability. Jadi tuan-tuan perempuan, apa tu asset, tuan-tuan perempuan, kan? Asset ni, tuan-tuan perempuan, yang kita percaya, kan? Asset adalah suatu yang bawa duit masuk dalam poket kita, yang kita percayalah, yang kita percaya, yang ramai orang percaya. Manakala liability pula, tuan-tuan, adalah sesuatu yang bawa keluar duit daripada poket, tuan-tuan perempuan. So ini poket seluar. So asset adalah satu benda yang bawa duit masuk dalam poket. Manakala liability pula adalah satu benda yang bawa duit, tuan-tuan, duit, kan, RM ni, dia keluar daripada poket kita, tuan-tuan perempuan. Okey, tuan-tuan perempuan, bila saya dengar saja macam tu, tuan-tuan, lepas tu dia tanya saya, saya ingat lagi, tuan, dia tanya saya, okey tuan-tuan, saya nak tanya tuan-tuan, kalau tuan-tuan beli rumah, beli rumah, adakah tuan-tuan perempuan, rumah ini, rumah ini asset ke liability, kan? Masa tu saya macam confused, tuan-tuan perempuan. Kan, saya kata kalau daripada segi dia punya sunatullahnya, kan, rumah, tuan-tuan perempuan, dia, kita keluarkan duit daripada poket kita, kan? Okey, dia tanya lagi, macam mana dengan kereta? Kereta, saya kata, samalah, dia keluarkan duit daripada poket. Macam mana pula dengan benda-benda lain? Yang paling best, tuan-tuan dan puan-puan, anak, dia tanya. Macam mana anak? Adakah anak ni asset, dia masuk duit ke keluar duit? Mata ni, tuan-tuan semua macam tak tahu nak jawab apa, kan? Betul tak? Kan? Tapi tuan-tuan dan puan, sebenarnya saya nak berada di sini sebenarnya. Saya nak cerita apa dengan tuan-tuan dan puan, eh? Dia sebenarnya cerita perkara ni. Dia kata apa? Tuan-tuan, rumah dan kereta dikatakan apa ni, sebagai aset. Tetapi daripada segi sunatullahnya, tuan-tuan, maksudnya apa, daripada segi satu segi, sebenarnya tuan-tuan dan puan, dia keluarkan duit daripada poket kita. So maknanya sebenarnya rumah dan kereta ni, sebenarnya dia bukan aset, tuan-tuan dan puan. Dia bukan aset. Malah tuan-tuan dan puan, dia jatuh dalam satu perkataan dipanggil liability, tuan-tuan dan puan. Liability maksudnya apa? Tanggungan kita, tuan-tuan dan puan, kan? Tanggungan kita. Tetapi yang bestnya apa? Kita percaya benda tu adalah aset. Yang ni, tuan-tuan dan puan, kita agak confused sikit sebenarnya, tuan-tuan dan puan. Jadi bila kita disuruh belilah aset, belilah aset, kita sebenarnya tak perasan yang kita sebenarnya sedang menambahkan, dia, orang kata apa? Tambahkan tanggungan, tuan-tuan dan puan. Tanggungan kita. Dan tuan-tuan dan puan, saya pernah jumpa ada seorang ni, tuan-tuan, eh. Gaji dia RM2,000. Kan? Lepas kita kira balik, tuan-tuan dan puan, kan? Rupa-rupanya, tuan-tuan dan puan, dia punya tanggungan je, tuan-tuan, sampaikan RM1,800, tuan-tuan dan puan. Tanggungan dia. Apa maksud tanggungan dia, tuan-tuan dan puan? Banyak, tuan-tuan dan puan, eh. Tanggungan dia adalah satu, rumah, kan? Kedua, tuan-tuan dan puan, tanggungan dia adalah, tak nampak, eh. Alamak, tak nampak, tuan-tuan dan puan, eh. Okey, tuan-tuan dan puan, tak nampak, eh. Okey, saya bawa turun sikit lah, tuan-tuan dan puan, eh. Mana tuan-tuan? Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, apa khabar semua? Saya Faizul Ikhwan. Hari ni saya nak kongsi dengan anda, petang ni saya nak kongsi dengan anda tentang macam mana kita mengurus kewangan kita untuk mencapai impian, tuan-tuan dan puan.
Tuan-tuan, pagi tadi saya dah cerita tentang competitive intelligence dengan perspective intelligence tentang dalam mencapai impian. Semalam saya dah cerita dah tentang 8 kaedah, apa ni, 8 perangai orang yang kuat mencapai impian dia. So hari ni saya nak cerita tentang benda ni. By the way, apa yang saya nak cerita dengan anda, ilmu yang basic sangat, asas sangat bagi mereka yang ada banyak ilmu, tuan-tuan puan, mungkin ini bukan level anda lah. Okey, ada yang tak nampak kat atas ni, ada yang mengadu tak nampak. Okey, saya tulis bawah sikit tuan-tuan puan, so tuan-tuan puan, saya tulis ni, asset dan liability, tuan-tuan puan. Betul ke ijaz saya ni, boleh lah tuan-tuan puan. Okey, tuan-tuan, saya ulang balik tuan-tuan puan, bila kita tanya orang, kita tanya, apa aset yang kau ada? Dia pun start kata, aku ada rumah, ada kereta, ada itu, ada ini. Kan? Dan dia bangga dengan ada benda-benda macam tu. Tetapi sebenarnya konsep asas tuan-tuan nak kena faham, aset ni tuan-tuan dan puan, sepatutnya dia bawa masuk duit dalam poket. Manakala tuan-tuan, liability pula bawa keluar duit daripada poket. So, kalau kita balik-balik pada soalan saya tadi tu, kan? You ada rumah, betul tak? Kan? You ada orang rumah. Orang rumah. Kan? Tak adalah tuan, go-go aje. You ada rumah, you ada kereta, betul tak? Dan you ada list goes down tuan terempuan. Ada yang ada handphone, betul tak? Kan? Handphone ni tuan terempuan, ada yang beli cash, ada yang bayar bulan-bulan. Tapi yang paling penting adalah kalau anda bayar bulan-bulan untuk tu, kan? So, adakah ini aset anda? Sebenarnya, tuan-tuan dan puan, ini bukan aset anda, tuan-tuan dan puan. Bukan. Ini sebenarnya adalah liability, tuan-tuan dan puan. Jadi, the problem is, tuan-tuan dan puan, kita salah konsep, tuan-tuan dan puan. Di mana kita rasa kita sedang mengumpul aset. Tapi hakikatnya sebenarnya, tuan-tuan, kita sedang mengumpul liability. Sampaikan, tuan-tuan dan puan, ada orang, tuan-tuan dan puan, dia punya gaji RM2,000. Saya pernah jumpa tuan-tuan, dan dia punya liability, tanggungan dia sampai RM1,800. Makanya dia ada baki RM200 saja balance tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan, RM200 inilah tuan-tuan dia nak buat minyak kereta, makan minum dan segala-galanya tuan-tuan dan puan. Jadi saya tanya dia, how in the hell that you survive sebenarnya? Oh, dia kata apa tuan-tuan? Dia kata apa? Oh, saya ambil pinjaman. Dan dia buat macam-macam lah tuan-tuan dan puan. So tuan-tuan, dekat sini tuan-tuan, kita tahu tuan-tuan dan puan, Orang macam ni tuan-tuan dan puan, dia sebenarnya tuan-tuan dan puan, sebenarnya dia banyak habiskan masa dia bukan dengan mengejar impian tuan-tuan dan puan. Dia banyak habiskan masa dia tuan-tuan dengan menguruskan hidup dia sekarang. So apa jadi pada impian tuan-tuan dan puan? Hancur lebur tuan-tuan dan puan. Tak tahu apa jadi. Terpasal tuan-tuan. Dan dia sebenarnya tuan-tuan, dia akan cemburu tengok orang lain semua. Sebab dia tengok, oh Lord, dia ni dah berjaya. Dia memang, malakala dia tu parah hidung je setiap bulan. Lepas tak lepas. Kadang-kadang macam tu dan kadang-kadang macam ni tuan-tuan dan puan. Jadi tuan-tuan dan puan, apa yang anda kena buat? Kan? Apa yang anda kena buat? Tuan-tuan dan puan, sebenarnya untuk berjaya tuan-tuan dan puan, untuk mengejar impian tuan-tuan dan puan, anda kena cari aset tuan-tuan. Walaupun anda ni bekerja dengan kerajaan, bekerja dengan swasta, anda kena kumpul aset tuan-tuan puan. Jangan kumpul liability tuan. Jangan kumpul liability. Okay? Sebab kita tak perasan kadang-kadang kita sedang kumpul liability tuan-tuan puan. Sehingga kan tuan-tuan puan, hari ni kita pergi kerja sebab rasa tuan-tuan banyak benda kita nak kena bayar. Banyak no hutang kita. Dan tuan-tuan percayalah, benda ni takkan berakhir tuan-tuan puan. Kalaulah suami anda tak buat hal, isteri anda tak buat hal, kan, kesihatan anda tak buat hal, okeylah. Tapi bayangkanlah tuan-tuan, dalam kesibukan macam tu, suami buat hal, isteri buat hal, kan. So apakah jadi pada anda? Akhirnya tuan-tuan, anda akan jadi orang yang gagal tuan-tuan dan puan. Jangan katakan impian, hidup yang biasa pun kita tak boleh nak uruskan tuan-tuan dan puan. So itulah dia punya konsep pertama yang anda kena faham. Okey, apa khabar semua, kan? Okay, tuan-tuan dan puan. So, tuan-tuan faham tentang benda ni? Kalau tuan-tuan faham, sebenarnya tuan-tuan, apa yang saya cuba nak rumuskan tuan-tuan dan puan, Saya nak cuba rumuskan ni, tuan-tuan sabar sekejap, Okay. Tuan-tuan, ada orang tanya saya, kenapa Encik Faizul bersemangat buat live sejak kebelakangan ni? Tak tahulah tuan-tuan dan puan. Saya ni bila dah tak rasa ni, saya buatlah tuan-tuan dan puan,
So tuan-tuan doakanlah rasa saya ini berpanjangan tuan-tuan dan puan-puan. Okay, so tuan-tuan, apa saya nak share dengan anda? Untuk kita kejar impian kita tuan-tuan dan puan-puan, kan, kita kena tahu tentang apa yang dipanggil tuan-tuan dan puan-puan kewangan tuan-tuan dan puan-puan. Okay, cuma apa yang saya nak cerita kat sini tuan-tuan adalah benda yang simple saja tuan-tuan dan puan. Kalau anda ni pakar kewangan, anda mungkin rasa benda ni biasa-biasa. Okay, so tuan-tuan dan puan, dan bila sebut kewangan tuan-tuan, anda kena tahu beza antara asset, okay, dan liability tuan-tuan dan puan. Okay, dan tuan-tuan, untuk kita capai impian kita tuan-tuan dan puan, suka tak suka tuan-tuan dan puan, kita kena banyak fokus pada sini dan kurangkan fokus pada sini tuan-tuan dan puan. Tetapi apa yang berlaku sebaliknya tuan-tuan di luar sana adalah banyak orang tuan-tuan, banyak orang dia rasa dia beli aset tetapi dia tak perasan sebenarnya dia menambah tanggungan ataupun liability. Maksudnya tuan-tuan dan puan, kereta yang dipakai ni poket seluar tuan-tuan dan puan, kereta yang dipakai, rumah yang dia tinggal tuan-tuan, sebenarnya dia keluarkan duit daripada poket dia tuan-tuan dan puan. Which is itu ni tuan-tuan dan puan adalah kesalahan pertama kita tuan-tuan dan puan. Dan boleh kata tuan-tuan, ramai sebenarnya tuan-tuan yang hidup dalam menanggung hutang tuan-tuan dan puan. So tuan-tuan dan puan, soalan dia sekarang, Cik Faizul, macam mana saya nak beli aset? Okey, yang ni saya nak jawab kejap lagi. Okey, boleh tuan-tuan dan puan? Okey, cantik tuan-tuan dan puan, eh. Okey, alhamdulillah tuan-tuan dan puan. Okey. Okey, saya padam kejap, eh. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan. Ah, tuan-tuan dan puan. Ha, okey. Jadi tuan-tuan dan puan, kalau anda suka perkongsian saya, tolong share tuan-tuan dan puan, bagi love punya sign ke apa ke tuan-tuan, bagi saya semangat sikit tuan-tuan dan puan. Saya belum makan tengah hari lagi tuan-tuan. Tadi baru saya siapkan modul. Cuma saya pagi tadi terjanji pula nak sharing pukul 3. Jadi mula saya ingat nak batal kan, tapi hati ni kata apa tau, kalau kau dah janji dah, kau dah janji, so saya nak share. Okey, cantik tuan-tuan dan puan. Balik-balik tuan-tuan dan puan, saya nak cerita tentang aset ni tuan-tuan dan puan. Okey, so tuan-tuan, apa yang anda kena faham tentang aset? Kalau anda nak faham tentang aset, anda kena faham tentang 4 kuadran ni tuan-tuan dan puan. Okey, 4 kuadran ni tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan, 4 kuadran ni tuan-tuan, saya belajar daripada Robert Kiyosaki tuan-tuan dan puan. Bukan saya baca buku tuan-tuan, saya bertuah dapat jumpa dia pada tahun 2004 tuan-tuan. 2004 dia datang ke Malaysia tuan-tuan, rezeki saya tuan-tuan dan puan dapat belajar dengan dia tuan-tuan dan puan. Ramai daripada anda baca buku dia kan, betul tak? Tengok video dia, tapi alhamdulillah tuan, saya dapat berguru dengan dia tuan-tuan dan puan. So bila berguru dengan Robert Kiyosaki ni tuan, rasa dia lain lah tuan-tuan, daripada tengok video, daripada baca buku, dia lain tuan-tuan. Okay, so tuan-tuan dan puan, macam saya cakap tadi, impian perlukan aset tuan-tuan dan puan. Sebab kalau kita ada aset tuan-tuan, kita boleh capai impian kita tuan-tuan dan puan. Okay, so untuk capai, untuk faham tentang aset ni tuan-tuan, anda kena faham 4 kuadran ni tuan-tuan dan puan. 4 kuadran ni, saya nampak tuan, kuadran ni adalah kuadran yang senang untuk kita orang biasa faham. Kuadran pertama tuan-tuan dipanggil tuan-tuan dan puan kuadran income tuan-tuan dan puan, pendapatan tuan-tuan dan puan. Kuadran kedua dipanggil expenses tuan-tuan, expenses. Okey. Dan kuadran ketiga tuan-tuan dan puan dipanggil asset. Asset. Dan ini dipanggil liability tuan-tuan. Liability tuan-tuan. Okey. Tuan-tuan, apa yang anda kena faham tuan-tuan, eh? Okey. Ini adalah income, pendapatan, ini adalah expenses, perbelanjaan, ini adalah asset tuan-tuan dan puan, apa yang kita miliki tuan-tuan dan puan, dan ini adalah liability tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan cuba fahamkan betul-betul tuan-tuan dan puan, eh. Ada 3 golongan tuan-tuan dan puan. Sorry tak nampak. Ada 3 golongan tuan-tuan dan puan. Ada 3 golongan tuan-tuan dan puan. Okey. Okey. Golongan pertama ni tuan-tuan, kita namakan dia golongan orang miskin tuan-tuan dan puan. Golongan orang miskin tuan-tuan dan puan. Golongan kedua ni tuan-tuan, golongan orang pertengahan. Ha-ha. Pertengahan tuan-tuan dan puan. Okey, apa maksud golongan orang miskin? Orang miskin lah tuan-tuan dan puan, pendapatan dia rendah, betul tak? Golongan orang pertengahan ni apa? Ha, ini saya suka tuan-tuan. Yang tinggal kat Putrajaya, yang tinggal kat bandar-bandar besar ni semua tuan-tuan, golongan pertengahan. Sebab kalaulah tuan-tuan dia miskin,
mana mahu mampu dia duduk di Shah Alam, mana mampu dia duduk di apa ni Putrajaya. Sebab di sana tuan-tuan dan puan, kita sendiri tahu sewa rumah je berapa tuan-tuan dan puan. So ini golongan pertengahan tuan-tuan. Dan ada golongan satu lagi dipanggil golongan orang kaya tuan-tuan dan puan. Okey, golongan orang kaya tuan-tuan dan puan eh. Okey. Golongan orang kaya ni pula tuan-tuan dan puan, kita tahulah tuan-tuan kan. Sebab kaya tahu jelah tuan-tuan dan puan. Okey. Tuan-tuan, mari kita tengok eh. Sebab untuk kita kejar impian tuan-tuan, kita kena jadi orang kaya. Setuju ke setuju tuan-tuan dan puan? Setuju betul tak? Eh, kita kena jadi orang kaya tuan-tuan dan puan. Okey. Kita tak boleh jadi orang pertengahan tuan-tuan dan puan. Kenapa? Dekat sini saya panggil ada trap. Apa trap dia saya cerita kejap lagi. Tuan-tuan, kita tak boleh jadi orang miskin. Sebab apa tuan-tuan dan puan? Kita nak orang Islam ni tuan-tuan adalah orang yang kaya dan beriman tuan-tuan dan puan. Allah suka seorang yang kaya dan beriman daripada miskin dan beriman. Kenapa tuan-tuan dan puan? Sebab kalau dia tu kaya dan beriman tuan-tuan dan puan, dia akan bantu orang lain, dia bayar zakat. So ini yang kita nak capai tuan-tuan eventually lah. Kan? Kalau ada rezeki kan, kalau dia tak ada takdirnya tentu kan, kita nak go for that. Okey. Tuan-tuan dan puan, saya nak anda faham eh kuadran ni tuan-tuan dan puan. Okey. Okey tuan-tuan. Kita tengok golongan pertama tuan-tuan, golongan orang miskin. Golongan orang miskin tuan-tuan, dia punya corak kehidupan dia senang saja tuan-tuan. Dia dapat gaji, dia dapat gaji tuan-tuan dan puan. Dia belanja tuan-tuan dan puan dan dihabiskan tuan-tuan dan puan. Lepas tu dia cari balik duit yang sama tuan-tuan dan puan. Saya ingat lagi tuan-tuan dan puan eh. Kalau nak cakap miskin ni, saya ingat balik lah keluarga saya tuan-tuan dan puan eh. Masuk keluarga saya ni adalah keluarga atuk saya. Saya dulu tinggal dekat ladang getah tuan-tuan dan puan. Saya ingat lagi tuan-tuan, atuk saya ni tuan-tuan, gaji dia dulu 160 saja tuan-tuan dan puan. Kan? Kan? Jadi tuan-tuan dan puan, bila dapat 160 ni tuan-tuan, ini back in 1979 tuan-tuan. Kan? 1979. 160 tu masa apa ni tahun 1979 70 apa ni 80 tuan, besar tuan-tuan dan puan kan. Masa itulah besar kan. Okey tuan-tuan dan puan, saya tengok apa berlaku bila dia dapat saja duit ni tuan-tuan dan puan. Nombor satu, mereka akan buat apa tuan-tuan dan puan? Mereka akan gunakan duit ini untuk membeli barang keperluan untuk satu bulan tuan-tuan dan puan. Kan? Saya ingat lagi tuan-tuan dan puan. Maknanya apa tuan-tuan? Saya ingat lagi tuan-tuan masa tu kan. Mereka ni tuan akan gunakan lebih kurang tuan RM120 tuan-tuan dan puan untuk beli barang dapur saja. Dia akan beli beras, dia akan beli ikan bilis, dia beli serbuk kari, bawang, itu segala-galanya tuan-tuan dia akan beli. Kan? Maka tinggal RM40 tuan-tuan dan puan. RM40 ni untuk apa tuan-tuan dan puan? Untuk belanja yang kata orang tu tak menentu ni tuan-tuan dan puan. Inilah golongan miskin. Dan saya pernah datang daripada situ tuan-tuan dan puan. Dan tuan-tuan dan puan, golongan ni senang saja tuan-tuan. Dia dapat gaji, dia habiskan gaji tuan-tuan dan puan. Jarang sangat tuan-tuan mereka menyimpan. Kalau orang miskin ni tuan-tuan dan puan, biasanya dia ni duit tak ada tapi dia ada harta. Harta keluarga dan benda-benda macam tu lah tuan-tuan dan puan eh. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, apa khabar semua. Kepada yang baru menonton saya tuan-tuan dan puan, saya Faizul Ikhwan. Hari ini saya nak kongsi dengan anda tentang mengurus wang untuk mengejar impian tuan-tuan dan puan. Pagi tadi saya dah cerita tentang competitive intelligence dengan perspective intelligence. Topik berat tuan-tuan dan puan, tapi saya rasa you dapat manfaat dia kan. Semalam saya cerita tentang 8 perangai orang untuk mengejar impian tuan-tuan dan puan. Tetapi hari ini tuan-tuan dan puan, saya nak cerita tentang macam mana mengurus kewangan tuan-tuan dan puan. Mungkin daripada anda, di antara anda sudah pandai mengurus kewangan, jadi mungkin tak sesuai lah program untuk anda, sesi ini untuk anda. Tetapi kalau anda ingin cari ilmu tentang kewangan, saya nak anda faham yang basic ni dulu sebelum kita pergi lebih lanjut lagi tuan-tuan dan puan. Okay? So tuan-tuan dan puan, saya dekat satu quadrant tuan, dipanggil 4 quadrant. Dipanggil ni tuan quadrant 3 apa ni, tiga jenis manusia tuan-tuan, di mana orang miskin, orang pertengahan dan orang kaya. So saya sedang bincangkan anda tentang orang miskin, di mana tuan-tuan, orang miskin ni tuan-tuan, dia punya operasi minda dia sama je, iaitu kata gaji 160 kan, dan dia berbelanja tuan-tuan, maka habislah tuan-tuan dan puan. Biasanya mereka tak simpan sangat banyak duit tuan-tuan dan puan. Kalau simpan tuan, bawa bantal kan, betul tak? Ha? Saya ingat lagi tuan-tuan dulu-dulu. Okey. So tuan-tuan, habislah tuan-tuan dipanggil tuan-tuan golongan miskin ni tuan-tuan dan puan. Okey, tuan-tuan saya yakin dan percaya anda ni kan pernah lalui keadaan hidup macam ni tuan-tuan dan puan eh, ataupun mungkin keluarga anda ke macam manalah. Okey, cantik tuan. So, golongan ni settle tuan-tuan dan puan. Okey. Sekarang ni tuan-tuan saya nak pergi pada golongan pertengahan. Okey, apa maksud golongan pertengahan ni tuan-tuan eh?
Tuan-tuan, golongan pertengahan tengahan ni tuan-tuan dan puan, dia punya cerita dia macam mana? Mereka dapat income. Dia dapat income tuan-tuan dan puan. Dan mereka rasa mereka beli aset tuan-tuan dan puan. Tetapi sebenarnya bukan aset tuan-tuan dan puan, eh. Bukan aset. Bukan aset tuan-tuan. Allah mak. Tak nampak kat bawah tu tuan-tuan dan puan. Ha, kan? Ha, saya konar sikit, eh. Tuan-tuan dan puan, ha, bukan aset tuan-tuan. Sebenarnya mereka ni sebenarnya sedang meratah liability tuan-tuan dan puan. Okey, saya nak tunjuk dengan anda. Apa maksud liability? Kereta tuan-tuan dan puan. Kereta. Bukan satu, dua tuan-tuan dan puan. Ha. Tuan-tuan, puan-puan, kalaulah saya cakap ni, kalau terasa, mohon terasa. Kan? Sebab tua-tua macam ni, umur macam ni, siapa nak tegur kita kadang-kadang? Kadang-kadang kita buat suka-suka kita je lah. Kan? Ikut nafsu tuan-tuan dan puan. Betul tak? Kadang-kadang kalau saya tanya ni, kau kereta ni kenapa beli satu? Minat, minat, minat. Ha. Bukan minat, nafsu. Nafsu lah tu. Kan? Kadang-kadang kereta dua biji. Kan? Ada pula motor. Ah, motor, motor beli. Bila tanya kenapa beli motor? Janganlah tanya kan. Ada boleh jawab macam tu pula. Kan? Kadang-kadang mereka beli ni ikut nafsu je, rasa nak beli beli. Kan? Ha. Belum lagi tuan-tuan dan puan langganan langganan tuan-tuan dan puan phone. Kadang-kadang tuan-tuan dan puan ada yang tak mampu beli phone mahal, tapi apa dia buat tuan-tuan, dia gunakan package Maxis ataupun package-package lain kan. So tuan-tuan, the list goes down tuan-tuan dan puan. The list goes down sebenarnya. Tapi yang kelakarnya pun tuan, mereka ingat mereka beli aset, tapi sebenarnya liability tuan-tuan dan puan. Dan tuan-tuan, inilah yang pergi ke sini dan dia keluar kat sini. Tuan-tuan dan puan, saya nak tanya tuan-tuan, antara orang miskin dengan orang pertengahan, yang mana lebih baik tuan-tuan dan puan? Bagi saya tuan-tuan, orang miskin tuan-tuan dan puan. Kenapa tuan-tuan? Dia dapat duit, dia belanja. Dia tak hutang tuan-tuan dan puan. Dia tak hutang tuan-tuan. Orang miskin ni jauh lebih mulia daripada orang yang pertengahan ni tuan-tuan dan puan. Kenapa tuan-tuan dan puan? Kalau orang miskin mati tuan-tuan dan puan, dia mati tuan-tuan dan puan, tak meninggalkan hutang tuan-tuan dan puan. Tetapi orang pertengahan ni tuan-tuan, kalau mati kita tuan-tuan, kita mati tinggalkan hutang. Dalam masa hidup pun tak banyak membantu. Bila dah mati, tinggalkan hutang, menyusahkan mak ayah, menyusahkan anak beranak tuan-tuan dan puan. So itu pasal lah tuan-tuan dan puan. Ini yang saya panggil trap. Sebenarnya ramai daripada kita yang terperangkap dengan trap ni tuan-tuan dan puan. Kita rasa kita beli aset. Sebenarnya tidak. Kita sebenarnya menambahkan liability daripada masa ke semasa. Apa khabar semua? Alhamdulillah tuan-tuan dan puan. Kan? Jadi yang ni anda kena faham. Kan? So, anda di mana? Anda orang miskin ke orang pertengahan? Ke tak ada dalam ni? Okay, jadi yang ni yang bahaya. So, saya nak cerita, kalau kita nak kejar impian kita, kan, kita, sebelum tu, ada yang cakap dengan saya, eh, lantaklah duit aku, engkau apa kisah? Kan? Yang kau ya-ya sangat kenapa? Aku dah bekerja keras, kan? Aku nak menikmati asas kesusahan dan kepayahan aku. Ha, itulah tuan-tuan dan puan. Kan, mesti ada cakap-cakap macam tu kan? Ha, tak apalah tuan-tuan. Kan, cakap kan. Pandai sangat kan. Bab benda ni kan, you suka dahulukan hati kan. Ha, nanti besok kan, bila dah tak kena tarik kereta kan, ni berlaku ni masa PKP ni, banyak berlaku keadaan tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan tak, antara golongan yang sangat terkesan tuan-tuan dan puan, eh, adalah golongan pilot tuan-tuan dan puan. Ataupun pilot lah tuan, pilot kapal terbang semua. Kenapa tuan-tuan? Sebab gaji mereka besar tuan-tuan. Saya tak kata semua tuan-tuan, eh. Antara golongan yang terasa waktu PKP ni tuan, adalah pilot. Gaji RM60,000, gaji RM40,000 tuan-tuan dan puan. Kalau gaji RM60,000, RM40,000, kereta kadang-kadang bayar RM4,000 tuan-tuan dan puan. RM4,000 tuan-tuan bayar kereta. Rumah pula, oh, kita kadang-kadang bayar RM6,000 tuan-tuan dan puan. Kan? Sebab gaji RM60,000 tuan, kadang-kadang tuan-tuan dia punya expenses sampai RM15,000 ke RM20,000 tuan-tuan dan puan. Kan? Tapi bilalah jadi tuan-tuan dan puan PKP ni tuan-tuan dan puan, yang mana tuan-tuan ada beberapa kerjaya yang terkesan tuan-tuan, kadang-kadang mereka tak ada gaji dah langsung tuan-tuan dan puan. So masa ni tuan-tuan, apa jadi tuan-tuan? Masa ni lah tuan-tuan mereka trap, terperangkap dalam liability ni tuan-tuan dan puan. Apa khabar semua? Boleh ke? Boleh faham ke apa yang saya nak cuba sampai kepada anda? Okey, balik-balik cerita pada saya kan. Ha, cerita saya adalah macam mana kita nak jadi orang kaya. Kan?
Sebab orang kaya adalah orang yang dia boleh dapat dua-dua sekali. Maknanya dalam perjalanan dia jadi kaya, insyaAllah dia capai impian. Tapi orang pertengahan ni belum tentu. Okay? So, tuan-tuan, apa khabar semua? Saya Faizul Ikhwan, tuan-tuan. Hari ni saya nak share tentang kewangan peribadi. Benda ni simple je. Tapi kalau bagi mereka yang tak pernah dengar ataupun jarang dengar, anda mungkin boleh faham apa yang saya nak share dengan anda ni. Dan manalah tahu benda ni boleh bantu anda. Sebab kadang-kadang ni kita tak perlukan ilmu-ilmu yang roket saintis sangat lah untuk faham tentang kewangan ni. Kadang-kadang kita kena faham benda yang simple-simple je sebenarnya. Dan ini yang paling best. Ada juga saya tengok orang yang pernah pergi kursus kewangan semua. Dan yang paling best apa? Ada juga yang pernah mengajar kewangan saya tengok. Tapi kadang-kadang dia punya kewangan lah paling aruk, tuan-tuan dan puan. Jadi tuan-tuan, kalau anda golongan tu tuan-tuan, hati-hati tuan-tuan eh. And kenapa tuan-tuan dan puan? Rupa-rupanya anda ada uji dengan kata-kata anda. So moga-moga Allah jauhkanlah ujian tu pada saya dan pada anda semua di luar sana selaku penceramah tuan-tuan dan puan. Okay, so balik-balik pada cerita kita. Saya dah cover dah orang miskinnya perangai macam mana. Siapa yang baru tengok saya punya live, anda kena tengok ulang tayang balik. Saya dah cerita tentang orang pertengahan macam mana tuan-tuan dan puan. Dan orang pertengahan ni tuan, dia ada 2 ekon, 3 ekon, sepenuhnya ekon tuan-tuan dan puan. Dia ada 3 kereta kan. Dia keep on adding, keep on adding dia panggil tuan. Asyik duk menambah je. Kenapa tuan-tuan dan puan? Dia kata I work for it kan, I deserve it. Betul tak? Kan? Itu perangai orang pertengahan tuan-tuan dan puan. Kan? Okay. So tuan-tuan, tapi masalah dengan orang pertengahan ni macam saya cakap tadi tu, kalau anda mati, anda mati dalam hutang tau. Yang mana anda ni kan, orang miskin jauh lebih mulia daripada kita. Yang ni anda kena faham sampai bila-bila. Okay. So, sekarang saya nak cerita pula macam mana perangai orang kaya. Macam mana orang perangai orang kaya? Yang ni tuan-tuan dan puan. Saya padam dulu lah. Macam mana perangai orang kaya? Okey tuan-tuan dan puan. Minta maaf lah tulisan saya tak cantik. Kan? Okey. Macam mana perangai orang kaya pula? Perangai orang kaya pula adalah begini ya. Orang kaya ni tuan, apabila dia dapat saja duit, dia dapat gaji atau income, dia dapat income, nombor satu dia akan buat apa? Dia akan beli aset. Betul-betul aset, bukan liability. Okey, ada orang tanya saya, apa maksud Faizul aset? Okey, tuan-tuan, begini tuan-tuan eh. Saya nak cerita dengan anda, saya padam ke bahagian ni lah dulu eh. Okey. Bagi saya, apa tu aset? Aset ni macam ni tuan-tuan dan puan eh. Kalau anda beli rumah, kan? Kalau anda beli rumah ni contoh saja eh, contoh eh. Kalau anda beli rumah, bayar rumah RM1,500. Tetapi anda boleh sewakan rumah tu, dia tengah-tengah bandar lah kan, begitu gini campur kan. Anda boleh sewakan rumah tu dengan RM1,700. Berapa lebihan anda? Ini anda bayar bulan RM1,500. Kan, bayar bulan. Tapi anda bagi sewa RM1,700. So, maka adalah RM200 balance. Okey. Yang ni, saya panggil, kalau ini poket seluar kita, kita bawa duit masuk dalam poket. Tetapi, tuan-tuan, kalaulah rumah yang kita beli itu, tuan-tuan dan puan, harga dia RM1,500 dan kita tinggal dekat rumah tu ataupun kita sewa ke rumah tu dengan harga RM1,000. Maknanya ini duit keluar. Kalau duit keluar tu bukanlah aset. Jadi tuan-tuan dan puan, orang-orang kaya ni tuan-tuan dan puan, bila dia dapat duit dulu, dia tahan nafsu dia. Itu pasal kita tengok orang kaya ni kadang-kadang nampak kedekut. Sebenarnya bukan kedekut. Sebenarnya dia nak utilize sepenuhnya. Ada juga yang kedekut. Confirm. Ada juga yang kedekut tuan-tuan dan puan kan. Bukannya semuanya yang apa ni, tak kedekut lah. Jadi orang kaya ni tuan-tuan, bila dia dapat duit saja, apa dia buat? Dia akan beli aset tuan-tuan dan puan. Beli aset. Kan? Aset dia macam mana? Dia akan beli aset berbentuk property tuan-tuan. Property tuan-tuan dan puan. Yang keduanya dia akan beli aset macam apa tuan? Dia akan beli saham tuan-tuan dan puan. Saham tuan-tuan dan puan. Okey? Yang ni boleh dikira aset. Okey? Okey, ada orang kata, "Cik, saya beli saham rugi, cik." Kan? Itu liability ke aset? Dia rugi sebab ada dua perkara lah. Satu, takdir Allah lah tuan-tuan dan puan. Keduanya, anda kurang berilmu. Kan?
Dan anda kena sabar sikit sebenarnya, sebab tak ada benda yang mudah. Even property pun anda kena hati-hati sebenarnya, kena sabar sebenarnya, sebab dia tak ada benda yang mudah. Kalau benda yang mudah, tak ada orang nak kerja dah, semua main saham je. So apa yang saya nak beritahu tuan, dia beli aset, dia beli aset. Aset ni dalam bahasa paling mudah, dia labur lah, dia berlabur, melabur lah tuan-tuan, melabur kan, apa duit yang dia dapat tu, rather than habiskan duit dekat kederak dia. Kederak dia maksud apa? Kita ni habiskan nafsu dia kan. So tuan, dia beli property, dia beli saham, dia beli business, ataupun dia bina business. Banyaklah sebenarnya kan, bila sebut melabur ni ada macam-macam tuan-tuan, tools dia kan. Kan saya rasa orang pakar-pakar kewangan tahulah, saya bukan pakar kewangan, cuma ilmu yang saya ada ni cukup lah untuk guide diri saya, dan mana-mana tahu dia boleh guide diri anda kan. So yang ni lah kan. So apa jadi orang kaya tuan-tuan dan puan-puan? Orang kaya ni tuan-tuan, bila dapat saja income, dia dapat saja income tuan-tuan, dia akan apa, dia akan, sorry ya, dia dapat saja income tuan-tuan dan puan-puan, dia akan beli aset tuan-tuan dan puan-puan. Syarat aset senang saja, dia bawa masuk duit dalam poket kita kan. So dan bila dia bawa masuk dalam duit poket kita, dia macam ni ya, dia kat sini kan, dia pergi balik jadi macam ni, dia beli aset balik, dia pergi jadi macam ni balik, dia beli aset balik, dia pergi jadi balik macam ni. Ha tuan-tuan dan puan-puan, so itu pasal lah tuan-tuan dan puan, orang kaya ni kui pasal tak kenapa dia kadang-kadang dia kedekut, sebab itulah dia berjimat kan. Ada juga yang kedekut lah kan, dia berjimat dan dipastikan apabila dia dapat duit saja, dia akan melabur balik. Dia akan melabur balik. Manakala kita ni, bila dapat duit saja, I deserve it. Aku nak beli barang tu, aku nak beli barang ni, aku nak bayar. Tak salah tuan-tuan, boleh je beli. Tapi kadang-kadang, hati-hati sebab perangai membeli ni tuan-tuan, kadang-kadang dia over sikit. Jadi, bila anda over sikit, dia jadi masalah lah tuan-tuan dan puan-puan. Okay. Tuan-tuan dan puan-puan, faham ke? Faham? Okey tuan-tuan, kau faham tuan-tuan dan puan-puan? Tuan-tuan. Tuan-tuan dan puan, kalau faham ke tuan-tuan? Okey. Tuan-tuan dan puan, yang inilah tuan-tuan dan puan yang saya belajar lebih kurang tuan-tuan dan puan pada tahun 2003 tuan-tuan. 17 tahun yang lepas tuan-tuan dan satu kursus. Jadi tuan-tuan dan puan, sebenarnya banyak saya belajar tuan-tuan dan puan. Tapi masa tu tuan-tuan, ini pun dah cukup membuatkan saya insaf, dah cukup buatkan saya faham tentang mainan dunia tuan-tuan dan puan. Jadi tuan-tuan dan puan, kalau anda apa ni, boleh memahami ni tuan-tuan, bagus sangat tuan-tuan dan puan. Saya sampai sini saya nak share dengan anda tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan, kalau anda nak tahu lebih lanjut tuan-tuan dan puan, saya nak kongsi satu program dengan anda. Program ni tuan-tuan akan berjalan pada 11 hari bulan Sabtu ni tuan-tuan dan puan. Okay. Program ni kami tak bercadang untuk cari untung pun. Sebenarnya program ni lebih kepada CSR, di mana kami kenal seorang pakar kewangan, nama dia Cik Zaidi. Cik Zaidi ni dia punya ilmu tentang pengurusan kewangan ni memang kami selut lah. Okay. Dan dia seorang orang kita lah tuan-tuan, orang Melayu, orang Islam. Dan dia punya misi menarik, dia nak bagi orang-orang faham tentang macam mana nak kurus kewangan yang lebih detail daripada ni. Okay. Program dia tuan-tuan tak mahal, bayaran dia tuan-tuan RM47 macam tu saja. Kan? RM47 ni kalau beli KFC habis sekejap je. 15 minit je settle. Kalau saya 10 minit je settle. Kan? Tetapi kalau anda rasa anda nak ilmu yang lebih mendalam, anda hadir kursu dia ni. Nama dia Cik Zaidi. Kami buat program CSR. CSR maksudnya just nak bantu orang di luar sana, sebab kami perasan lah kami ni banyak buat kursus, semuanya nak cari keuntungan je. Jadi untuk kali ni kami buat satu kursus, kos yang habis, yang bayar ni kenapa, bagi je lah free. Bukan apa, duit yang kami kutip tu untuk tanggung kos untuk advertisement je, untuk bayar balik kan, dan untuk menanggung beberapa kos-kos sampingan. Itu saja sebenarnya. Jadi kalau anda berminat nak tahu lebih lanjut daripada seorang pakar, dan anda nak belajar macam mana saya belajar 17 tahun lepas, anda boleh daftar dengan program tu. Saya ada ada letak link di bawah kan. Kalau anda tengok saya ada pin link di bawah, anda terus daftar. Dia online, kelas ni online kan, bagus sangat kan. Dan sahabat saya tuan-tuan, sahabat saya bernama Syah Rizal, partner saya, dia attend kursus dengan dia ni. Dan sejak daripada itu saya tengok
dia bukan saja dah boleh menguruskan kewangan dia, malah dia boleh jadi menasihat kepada orang lain. So the reason kami share program ni bukan nak cari keuntungan, eh, kan? The reason kami share program ni adalah untuk memberi nilai kepada anda di luar sana, especially during this time di mana ramai yang sedang menghadapi krisis kewangan. Dan bulan 9 ni, apabila monitorium kita tamat saja, saya yakin lagi banyak masalah yang kita akan hadapi. So, belajar sebelum jadi. Belajar sebelum alami. Okay? So, saya ada tinggalkan link di bawah. Kan? So, link tu anda boleh daftar. Program dia pagi sampai tengah hari saja. Kan? RM47 je tuan. Tak mahal sangat. Dan kami pun sebenarnya charge bukan apa. Nak commitment fee je saja. Kan? Sebab ada satu masalah bila kita buat kursus-kursus yang murah ni. Bila kita charge murah, bila kita charge bagi free, sebenarnya ramai takkan hadir. Anda tak faham, tuan-tuan. Kan? Kalau anda buat kursus macam ni, kami anda faham lah. So, kita ada kenakan minimum fee. Minimum fee tu pun sebenarnya kita nak tampung kos kami saja untuk buat advertisement dalam Facebook, dalam advertisement benda-benda lain, usaha-usaha yang tu sajalah. Okay? So, kalau anda free, just join kami, tuan-tuan dan puan. Saya rasa trainer yang kami panggil ni cukuplah untuk anda. Cukuplah untuk anda. Anda tak perlu cari yang paling terror sangat pun. Kalau anda boleh lepas dengan dia pun, kira anda terror lah. Kan? So, jom kita datang belajar. Kita belajar tentang macam mana nak mengurus hutang. Yang paling penting, eh, kita macam mana nak mengurus hutang kita. Sebab tahukah anda, sebenarnya kita boleh meminimalkan kadar hutang kita sebenarnya. Kalau kita pandai. Sebab contoh-contoh kan, kalau you beli kereta, sebenarnya kereta punya charge interest tinggi sebenarnya. Ha, tinggi sangat. Okay. Dan ada juga beberapa perkara yang anda tak tahu. Anda sibuk cari income kan, cari duit semua kan dalam hidup anda, sampai kadang-kadang anda terlupa. Jadi kalau anda rasa anda nak belajar tentang benda ni, kan, come over. Nanti dia akan cerita tentang macam mana kita nak selesaikan hutang. Macam mana nak beli rumah, kan? Sebab ini item-item penting, kan? Sebab ada banyak tuan-tuan dan puan, kan, isu-isu yang tak settle, kan? Lagi-lagi kita orang lelaki, kita orang perempuan, kan? Kita orang perempuan pula, kan? Anda orang perempuan, kan? Ada banyak benda settle. Jadi kalau anda free, anda boleh join kita pada hari Sabtu ini. Kelas dia bermula pagi dan sampai tengah hari. Even saya sendiri pun akan jadi peserta juga, kan? Dan ramai sifu-sifu yang akan join sekali, tuan-tuan dan puan. Dan program ni kami nak buat satu program yang giving back lah balik pada community lah, kan? So please support us. Kalau anda tak boleh, mungkin anda boleh hantar suami anda, ataupun anda boleh wawarkan tentang program ni, kan? Program yang bagus sangat, banyak manfaat dia. Okay, so apa ni? So kalau anda ada apa-apa soalan, anda boleh tanya kat sini, kan? Kalau tak ada soalan, itu saja perkongsian daripada saya lah. So saya tunggu soalan. Kalau ada apa-apa soalan, bolehlah berkongsi dengan saya. Kalau tak ada, itu sajalah. So kalau anda tengok di bawah sana, saya ada buat apa ni lah, saya ada pinkan lah. Okay, so tuan-tuan dan puan, nampak gayanya macam tak ada soalan. Okay, kalau tak ada soalan, itu saja perkongsian daripada saya. Moga-moga dia boleh bagi anda sedikit idea tentang macam mana untuk menguruskan kewangan anda. Ingat tuan-tuan dan puan, ini kodren-kodren yang anda kena faham lah. Okay, so tuan-tuan dan puan, terima kasih kerana menonton video ini, kan? Ada orang tanya saya, kenapa lately ni asyik buat apa ni, sharing saja. Tak tahulah tuan-tuan dan puan. Kadang-kadang bila saya rasa nak buat sharing, saya buat sharing lah. Kadang-kadang bila saya rasa nak berehat, saya berehat. So tuan-tuan dan puan, sepanjang minggu ni saya buat banyak sharing. Saya harap ada manfaat untuk anda. Doakan saya, Allah bagi kekuatan untuk terus share dan share dan share. Besok pagi mungkin saya tak ada, sebab besok pagi saya ada program, dan saya akan sambung balik hari Khamis kot. Tapi yang bestnya apa, hari Khamis pagi macam biasalah, saya pukul 7.30 pagi saya akan share. Hari Khamis nanti saya akan share dengan anda apa topik yang saya ajar pada hari Rabu, tuan-tuan dan puan. Very new topic, tuan-tuan dan puan. Saya akan cerita tentang macam mana untuk kenal potensi diri. Dan apa tu potensi sebenarnya, kan? Sebab topik ni dia macam very, kata orang tu very simple je nampak, kan? Tapi sebenarnya banyak pengajaran dia. Kita jumpa pada hari Khamis, insyaAllah. Okay, so tuan-tuan dan puan, terima kasih kerana join saya. Kita jumpa lagi, kan? Doa-doa, kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Link ada di bawah, kalau anda free, please join us untuk hari Sabtu pagi ni lah. Okay,
Assalamualaikum. Jumpa lagi ya, link di bawah. Assalamualaikum.